SEM ni daripada polisi 1 keluar tahun 2016. Every time keluar polisi Vo je, akan ada satu wave yang orang akan start bertanya macam mana nak kuruskan badan, macam mana nak burn fat apa semua. So Sam nak just bagi tahu korang, Sam akan share. Kalau korang betul-betul lah, macam Sam cakap, discipline, mindset, dua benda ni, kalau betul-betul lah korang boleh pegang pada dua benda ni, tak kisahlah sebab korang nak nampak handsome ke, sebab korang nak jaga kesihatan ke, itu terpulang pada korang. Tapi pegang kerana apa korang nak buat, dan kalau korang betul-betul nak buat, korang follow je Sam punya IG, Sam punya TikTok ni. Sam akan sentiasa update apa makanan, apa yang Sam makan, apa benda yang boleh makan, apa benda yang tak boleh makan. So basically, kita boleh bercakap pasal gym. Allah, thank you. Yeeha! Okay. Wah, dah macam cerita apa tu? Okay. Kita boleh bercakap pasal gym. Kita boleh bercakap pasal calorie deficit. Kita boleh bercakap pasal apa yang tak boleh makan, tak boleh makan. Kita boleh bercakap pasal kita punya metabolism apa semua. Tapi benda tu selalunya akan memeningkan orang. Jadi Sam tak nak bagi korang pening. Sam takkan pergi very technical untuk buat korang pening. Sam just akan share dengan korang apa yang Sam rasa jadi untuk diri Sam. Pasal 3 kali dah daripada Sam cabi-cabi-cabi, Sam kurus untuk polisi Vo 1, alhamdulillah jadi. Sebelum polisi Vo 2, Sam naik balik badan Sam. Dan untuk polisi Vo 2, Sam start kuruskan balik, Sam dapatkan balik. So berat Sam daripada normal punya berat 60 kilo, 65 kilo. Sekarang dia boleh jadi sampai 90 kilo. Pasal Sam dah memang tak jaga sangat badan, lagi-lagi masa PKP dulu. So alhamdulillah, Sam dah tahu dah cara dia macam mana. Sam dah tahu macam mana nak buat, apa yang bagus, apa yang tidak bagus untuk kita consume. So apa yang Sam berani nak cakap dengan korang, nombor satu, saya pada mindset, mindset, discipline, ini memang confirm korang kena ada. Mindset apabila awal-awal korang dah mustahil lah, dia boleh duit pasal dia ada duit, dia boleh pasal muscle memory, dia boleh pasal dia ni tu, dia boleh pasal dia anak menteri, dia boleh pasal dia ni, macam-macam. Itu adalah mindset. Bila ada mindset tu, lupakanlah. Lupakan. Saya berani cakap, lupakan. Mimpi pun jangan. So mindset nombor satu. Korang punya mindset kena sentiasa cakap, walau dalam keperitan macam mana sekalipun, korang kena sentiasa set dalam kepala, aku boleh. Shahizi Sam boleh buat, aku boleh buat. Apa, Christian Bale, Christian Bale boleh buat, aku boleh buat. Siapa lagi? Matthew McConaughey boleh buat, aku boleh buat. Siapa lagi boleh buat? Pemakanan. Nombor satu adalah pemakanan. Okay, orang selalu tanya Sam, kalau kita jaga makan, tak pergi gym. Kita jaga makan, tapi kita tak pergi gym, boleh kurus tak? Boleh. Boleh. Banyak kali Sam diet tanpa pergi gym. Boleh. Tapi pemakanan kena betul. Boleh boh. Boleh boh. Pemakanan kena betul. Tapi boleh tak kita pergi gym tapi kita tak jaga makan? Tak boleh. Kita pergi gym tapi kita tak jaga makan. Tak boleh. Tak boleh, boh. Tak boleh. Korang punya badan akan besar dan penuh dengan lemak. Pasal korang kena ingat, pemakananlah yang menjadikan badan korang tu berlemak. Sekarang ni lemak dalam badan ni korang nak buang, tapi korang tambah lagi dengan lemak. Gym berapa jam sangat korang boleh workout? Satu jam mungkin korang boleh burn lah. Katalah busuk-busuk pun, satu jam korang boleh burn 800 kalori, kata. Satu nasi lemak ataupun nak satu nasi kandar pun dah lebih kurang 800 kalori. So kalau korang bantai sampai 5, berapa ribu kalori yang korang nak kena burn? Berapa jam korang kena duduk dekat dalam gym? So that's why Sam cakap, kalau korang jaga makan tapi tak pergi gym, korang masih boleh kurus. Tapi kalau korang pergi gym langsung tak jaga makan, badan korang boleh buff tapi korang akan penuh dengan lemak. So itu first kali. Sam tak nak bagi banyak-banyak supaya takut korang nanti confused. Sam akan cerita rutin Sam, Sam akan cerita apa pemakanan Sam, Sam akan ceritakan pasal puting Sam. Tapi tak semua, Sam akan bagi sikit-sikit dulu. So remember this,
ini basic lah Sam nak ajar korang. Mindset, disiplin penting. So mindset tadi Sam belajar kan, ni Allah, itulah alasan lah, inilah, itu adalah mindset. Nombor satu mindset, nombor dua disiplin. Disiplin ni korang kena kentalkan diri buat apa yang mind korang dah set. Maksudnya contoh, saya bagi contoh, disiplin ni, bila korang dah set mind, korang nak diet, korang nak kurus, korang nak kena jaga makan, okay, set that mind. Tiba-tibalah korang ni, saya cakap pasal lelaki dulu lah, lelaki wife masak dekat dapur, taruh makanan asam pedas minyak 8 kilo ke atas meja, nasi beras wangi depan mata. Atau mak korang buat benda macam itu. Kalau mindset korang tak kuat, korang akan start cakap macam ni, korang akan bagi alasan pada diri korang, alamak, aku tak makan nanti bini aku kecil hati, aku tak makan nanti mak aku kecil hati. Korang bukan baru hidup dengan diorang hari ini, korang dah hidup dengan diorang bertahun-tahun dah. Kalau korang tak makan, tak ada nak kecil hati. Atau korang bagi tahu kat diorang, sorry, saya diet, saya tak boleh nak makan. So bila kita cakap macam tu, kita punya family, tak kisahlah bini ke mak ke, mesti akan faham. Mesti akan faham. Pegang pada mindset tu. Disiplin adalah bila dah ada makanan kat depan tu, okay, korang longgarkan mindset korang, tangan korang gatal, ambil, boom. Tangan korang tu disiplin lah sikit. Disiplin lah, ha, disiplin. Kalau korang kata korang nak makan one meal a day, disiplin lah one meal a day. Janganlah nanti kan apa ada depan mata, mata korang sumbat, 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 sumbat. Faham tak? So that's how. So Sam tak nak share banyak-banyak. Sam just nak bagi tu korang, kalau korang tak kisah, jangan bagi alasan. Tak kisah, Allah ni adil. Semua orang badan ni lebih kurang je. Takkan orang ni boleh buat, aku tak boleh buat. Kejamnya sama. Tapi mindset, disiplin kena kuat. Itu je. So Sam benda ni, orang minta daripada polisi vo, first keluar orang dah duk tanya dah. Orang dah duk tanya dah, macam mana, macam mana, macam mana. Tapi Sam masa tu, Sam mungkin ala kadar, share ala kadar. Tapi this time around, dah daripada polisi vo 1 sampai polisi vo 3, daripada 95 sampailah 2023, daripada tak tak kahwin lagi sampailah anak 3, takkan korang tak dapat lagi buat. Sam dah buat, dapat 5 kali dah, naik turun, naik turun, naik turun. Boleh. Just faham dulu. Nombor satu yang saya ajar tadi, ingat ni je dulu. Mindset aku kena betul, aku kena disiplinkan diri. Kenapa aku nak kena kuruskan badan, tak kisahlah kau nak sihat ke apa ke. Yang penting bagi Sam, Sam push ni sebab nak kesihatan. Make sure kesihatan. Korang dah set betul-betul benda ni, okay, ingat. Nombor satu, pemakanan. Okay, kenapa Sam cakap pasal pemakanan? Pasal pemakanan, korang makan benda yang betul, amount yang betul, tanpa pergi gym, korang masih boleh kurus. Korang masih boleh kurus. Tapi kalau korang pergi gym, dok-dok, ye-ye, ye push gila-gila, angkat sampai 800 kilo, tapi korang tak jaga makan, korang tak kurus, korang akan jadi King Kong. So, nombor satu, pemakanan. Ingat tu je, pemakanan. Okay, dan next saya akan share pasal apa lain, benda yang lain lah. So ingat, pegang satu je, pegang satu je dulu. Jangan peningkan kepala korang. Apa yang pemakanan yang betul, saya makan share dengan korang. Tapi kena ingat je, mindset, disiplin, pemakanan. Okay. Tapi gym ni, bila saya cakap gym ni, kalau tak pergi pun badan masih boleh kurus kalau kita jaga pemakanan. Tapi korang kena ingat, gym ni, kalau korang support dekat bawah pemakanan ni, korang support dengan pemakanan ni. Contoh, korang makan jaga, korang pergi juga gym. Contohlah korang nak hilang 5 kilo, ambil masa sebulan. Tapi dengan dua-dua ni ada, korang nak hilang 5 kilo mungkin dalam 10 hari je atau 15 hari. Inilah gunanya gym. Jadi pemakanan betul, korang bantu pula dengan gym. Daripada masa macam ni, korang boleh dapat buang 10 kilo, tapi dia jadi masa dia jadi macam gini, dia dah jadi laju. Pasal tu korang nampak Sam, cepatnya naik, cepatnya turun, cepatnya naik, cepatnya turun. Pasal Sam jaga betul-betul pemakanan, Sam support pula lagi dengan workout, dengan gym. That's why Sam punya badan boleh turun cepat sangat.
Okay. Untuk membantu korang nak support korang punya pemakanan tadi, korang mesti confuse punya. Apa yang patut aku makan ni? Apa yang patut aku makan ni? Dia duk sibuk pemakanan, pemakanan, pemakanan. So aku nak makan ayam goreng dengan minyak 2 kilo boleh tak? Tak boleh. Okay. Dalam pemakanan ni, yang korang kena pegang adalah calorie deficit. Calorie yang korang, calorie ini kena deficit, kena kurang daripada badan korang. Okay. Apa tu calorie? Calorie ni korang anggap macam bateri lah. Korang anggap macam bateri. Contoh, macam badan Sam sekarang ni ya. Contoh eh. Badan Sam perlukan 1000 calorie ataupun kita anggap calorie ni bateri ya. Sam perlukan bateri untuk Sam hidup harian. Sam nak bangun tidur, Sam nak pergi mandi, Sam nak siram pokok, Sam nak pergi kerja, Sam nak apa. Untuk badan Sam ni, Sam perlukan 1000 calorie. Kalau tak ada calorie ni, bateri ni, mesin tak boleh jalan. So kita perlukan bateri, as in calorie, untuk kita buat harian kita. So macam Sam katakanlah 1000. 1000, Sam kalau maintain pemakanan Sam 1000 calorie satu hari, 1000 calorie satu hari yang badan Sam perlukan ni, badan Sam akan maintain sahaja selagi Sam maintainkan 1000 calorie satu hari. Faham tak? Okay, bayangkan 1000 Sam perlukan ni, tapi bateri 1000 ni dia tak ada 1000, dia tinggal sikit. Dia jadi 500. Dia jadi 500. Jadi setengah daripada apa yang Sam perlukan. Jadi pemakanan Sam, kalori Sam ambil ni, instead of 1000, Sam ambil 500. Sam kekurangan 500. Untuk cukupkan 1000 ni, Sam kurang lagi 500. So 500 ni macam mana nak dapat? Macam mana Sam nak dapat lagi 500 ni? Makan tak bagi lagi dah. Dah tak bagi lagi dah bateri ni. Sam berhenti kat situ. Masa itulah body kita automatically akan ambil lemak-lemak dekat badan kita ni untuk dijadikan kalori, untuk dijadikan tenaga, untuk digantikan 500 yang tak kurang tu. Yang kurang daripada 1000 tu kan, tadi ada 500 kan? Ada 500 je kan? Dia ambil lagi 500 daripada lemak ni, dia taruh kat sini. Jadi lemak tu bakar. Terbakarlah lemak tu. Itu yang badan kita makin kecil. So bila kita kurangkan daripada apa yang kita perlukan, dia akan ambil lemak kita. Dia akan ambil lemak kita. Tetapi, ya sayang. Ya. Guys. Iklan kejap. Guys, bapa is dying every day. Okay. Bapa is dying every day. Okay. Tapi ya, okay. Soalan dia, macam mana kita boleh jadi start gemuk pula? Macam mana lemak kita boleh bertambah pula? Sama juga, style dia sama juga. Badan kita perlukan 1000. Kita dah masukkan 1000 makanan ya, kalori ni dalam makanan. Makanan tu yang bagi kita tenaga kan. Kira kalori makanan tu adalah bateri lah kira. Bateri untuk diri kita. So bayangkan kita dah masukkan 1000 dalam badan kita. Kita gatal pergi tambah lagi 500, jadi 1500. Badan kita nak 1000 je. Jadi 500 ni, apa dia akan jadi? Dia jadi balik lemak. Kita ni nak buang lemak, kita pergi tambah pula lemak lagi. Jadi dia adalah pemakanan. So macam mana korang nak kira kalori ke apa ke nanti, itu korang Google sendirilah. Macam mana korang nak faham tentang calorie deficit ni semua, korang Google sendiri. Berapa amount makanan punya kalori tu, korang boleh Google sendiri, tak ada masalah. Papa, ya sayang. Can you change your glasses? Ya. But don't, nanti mati you rosak. Kejap, let me talk to them first, okay? So faham tak? So that's how it works. So nombor satu adalah pemakanan. Nombor satu adalah pemakanan. So belajarlah pasal pemakanan. Kalau merokok kacau ke Sam, Sam tak nak encourage korang untuk pergi merokok ke apa ke. Tak. Tapi so far Sam rasa mungkin tak ada apa. Cuma daripada segi stamina, mungkin korang akan rasa penat lah. Kan, korang akan rasa cepat letih kan. Thank you yang melayan apa Polisi Go3. First of all, sebelum apa-apa, saya nak cakap terima kasih banyak korang sokong Polisi Go3. Mana dah tengok, saya percaya kat dalam ni memang ramai yang dah tengok. And
Sam rasa bangga. Korang punya kerja buat Sam rasa bangga yang filem Polis Evo dapat tapau filem luar negara. Korang punya kerja, bukan Sam. Korang punya kerja. So Sam nak ucap terima kasih banyak. Let's make history lah. Kalau korang rasa korang nak bersama dengan Sam, kalau korang rasa nak mengangkat filem Tanah Air, kalau korang rasa korang nak membantu Sam, kita support. Tak kisahlah. Mungkin kalau korang rasa korang nak pergi ke panggung untuk menonton, pergilah. Alhamdulillah. Kalau korang rasa dah tengok, tak nak tengok lagi, korang mungkin boleh share dekat korang punya platform-platform yang ada, kat TikTok ke, pergi tengok pendapat korang tentang filem tu macam mana, kalau benda tu bagus. Kalau boleh minta korang share lah eh. Okay, sekarang bagi Sam, Sam. Kantoi. Kalau bini aku record ni habis, habis dia akan naibkan. Yeay. Okay. Sekarang biar Sam share pula sekali lagi ya. So hopefully tadi apa yang Sam cuba sampaikan kat korang regarding this caloric deficit, pemakanan, korang dapat faham. Kalau mana yang record tu, mungkin korang boleh just go through balik semula. Korang boleh tengok sekali lagi lah. Alright. So that's why Sam akan keluarkan satu video. Sam tengah sajalah, tengah saja je. Ini experience Sam bila first time nak kuruskan badan atau nak buat badan. Korang akan lalui benda macam gini. Nanti Sam akan share dekat short video nanti ya. Korang layan lah. Memang itu normal. Korang akan dapat kat mana-mana sahaja. Normal. Yang pernah pergi gym atau yang masih pergi gym, korang pun mesti confirm pernah lalui. Confirm pernah lalui. Kita ni tak tahu apa-apa kan. Nantilah korang tengok. Mesti korang akan relate lah. Saya ada foto video baru post di blog. Pasal apa? Itu Malbat punya ni. Punya trailer. Okay. So, that's why Sam selalu pegang. Sam ingatkan kat korang. Nombor satu, pemakanan. Macam mana pun pemakanan. Tapi on top of that, macam Sam cakap lah itu hari kan, on top of that, tetap korang punya mindset dengan korang punya disiplin jugalah. Guys, mungkin korang akan rasa macam, ya Allah, tak selesanya aku nak buat macam mana Sam suruh buat ni, apa yang aku nak kena buat ni. Benda tu korang akan rasa seminggu dua pertama sahaja. Serius. Kalau korang rasa, ya Allah, susahnya benda ni, seminggu pertama sahaja, percayalah cakap Sam. Jangan lepas 4-5 hari korang dah macam persetankan semua ini. Jangan. Pasal percayalah cakap Sam, seminggu pertama sahaja korang akan rasa macam, ya Allah, payahnya. Selepas tu, korang percayalah cakap Sam, korang akan rasa macam dah biasa dah. Okey. Pasal tu bila Sam buat OMAD, okey, kadang-kadang Sam ni tak reti nak kira kalori. Jadi bagi Sam, nak memudahkan, that's why Sam pernah sebut pasal OMAD, one meal a day. Badan Sam boleh terima. Badan Sam boleh terima one meal a day. Kalau tak boleh, Sam akan ambil satu meal Sam tu, Sam akan pecahkan dua. Contohlah Sam biasa makan pukul 6 petang. Pagi semua Sam tak sentuh. Tapi tiba-tiba pukul 2 petang Sam dah start lapar. Makanan Sam tu Sam akan pecahkan dua. Satu portion Sam pecahkan dua, jadi setengah-setengah. Still satu portion lah. Sam pecahkan dua. Ini Sam makan pukul 2 petang, yang ini Sam makan pukul 6 petang. Cukup. Sekadar nak alas perut kalau Sam tu tak tahan. So that's what I do. That's how I do one meal a day. Okay, kenapa Sam pilih one meal a day? Satu, bila kita tak isi perut kita, perut ni kosong. Macam Sam cakap tadilah, mana badan kita ni nak dapatkan bateri ni daripada lemak kita lah. So bila Sam ambil one meal a day pula tu, Sam percaya one meal a day ni, apa yang Sam makan tu tak akan exceed lebih daripada 1000 kalori. Tak akan. Sam punya pemakanan usually maybe 500 and below. Contoh lah eh. Jadi Sam still deficit, kurang. Sam masih kurang lagi pemakanan yang badan Sam perlukan satu hari. That's why Sam boleh turun lagi laju. So, hari ini Sam punya share, itu sahaja guys. Sam tak nak bagi banyak-banyak, kita bagi sikit-sikit supaya korang senang faham. Sam faham, pemakanan ni adalah benda yang paling susah korang nak jaga. Selain daripada mindset ni semualah. Mindset ni kadang korang set je, mindset, disiplin, okay. Tapi pemakanan ni Sam tahu bukan senang. Tapi ada cara dia. Ada cara dia. Yang Sam nak share dengan korang, Kebanyakan produk-produk kurus ni Tak share dengan korang. Tak bagitu korang benda yang sebenar. Ini bukan Sam nak cerita pasal buruk produk, keburukan produk orang ke apa, tidak. Contoh,
macam-macam produk. Sam dulu pernah jadi duta kepada produk Freaky Fits. Kalau korang pernah dengar Freaky Fits ni, Sam selalu nampak posting diorang. Sam bilang, yelah, kita dah jadi duta, so kita follow lah. Bila kita follow tu, kita baca lah, kita tengok posting diorang. Selalu diorang tulis macam, minum Freaky Fits pagi-pagi terus boleh makan nasi lemak. Oh, minum Freaky Fits boleh makan apa saja, pasti akan kurus. Bagi Sam, benda tu adalah salah. Tak ada ubat kurus yang boleh bagi korang. Makanlah apa sahaja jenis makanan sekalipun, balun. Bukan makan, makan boleh, tapi balun, seolah-olah balun. Oh, makan nasi lemak 5 bungkus masih boleh kurus. Bagi Sam, benda tu agak mustahil lah. Agak mustahil. Pasal, macam contoh, This Freaky Fits ni, Dia berkesan. Bila korang minum pagi, Sam, of course, Sam minum, Bila Sam minum pagi, Sam tak, memang tak lapar. Memang Sam sampai, let's say lah, Sam minum pukul 9 pagi, bangun tidur, Sam terus minum pukul 9 pagi lah katakan. Yes, sampai 5-6 petang, Sam tak lapar langsung. Betul. Tapi bila ada makanan, walaupun korang tak lapar, tapi bila ada makanan, contohlah nasi lemak ke apa, macam dalam dia punya iklan tu, oh, makan nasi lemak pun boleh kurus, makan nasi lemak pun boleh kurus. Bila korang tak lapar, korang nak makan nasi lemak tu untuk apa? Itu yang maksud Sam, benda tu kadang-kadang salah. Sorry ya, kalau ada agent-agent Freaky Fits kat dalam ni ke apa ke, minta maaf. Bagi Sam, that kind of marketing, takut orang confused. Ada produk yang appetite suppressant ni, yang baik kurangkan selera makan ni semua ni, memang ada. Macam contohlah Sam cerita tadi, Freaky Fit tadi tu, memang Sam tak ada selera makan langsung. Sam minum pagi, sampailah ke petang, Sam tak selera makan. Tapi bila korang cakap makan nasi lemak sekalipun korang boleh kurus, bayangkan kau minum pagi pukul 9 pagi, tiba-tiba tengah hari bini korang atau mak korang masak nasi lemak. Korang tak lapar ni, selera makan tak ada ni, tapi pasal bini korang, mak korang masak nasi lemak, oh, iklan ni kata makan nasi lemak, makan nasi lemak pun boleh kurus. Mak aku masak nasi lemak ni, bini aku masak nasi lemak ni, aku tak lapar. Kalau aku tak makan nanti kecil hati diorang. Ah, takpelah, makanlah. Pasal dia kata minum benda ni, makan nasi lemak pun boleh kurus. Tak boleh. Pasal benda tu, bila kita makan nasi lemak, benda tu tetap akan jadi lemak, benda tu tetap akan jadi kalori untuk diri badan kita. Jadi sebenarnya, yang sepatutnya bila korang minum pukul 9 pagi, dah sampai pukul 5 petang, korang tak rasa lapar langsung, janganlah paksa diri korang makan pasal nak jaga hati orang. Hati bini ke, hati mak ke, jangan. Benda tu membantu korang untuk kalori deficit lah, yang Sam cerita tadi tu. Kalori deficit. Dia tak bagi korang selera makan supaya korang tak makan. Jadi kalori korang akan turun. Jadi tenaga korang dapat ni daripada lemak diri korang ni. Korang boleh kurus. Tapi bila korang iklankan seolah-olah macam, oh, makan aiskrim pun boleh kurus, makan nasi lemak pun boleh kurus. Kalau orang tu buat betul-betul, walaupun tak ada selera makan, tapi dia buat betul-betul, tak kurus, tak kaya korang. Faham tak? Jadi sebenarnya cara dia memang betul. Minum, dah minum, korang tak ada selera makan, jangan makan. Sampai pukul 6 petang, kalau dah start rasa lapar, makan sekali, dah jangan makan lah. Tunggulah tidur. Tidurlah terus. Esok buat benda yang sama juga. Tak ke calorie deficit tu? Tak ke badan korang boleh kurus? Boleh. Boleh, benda tu boleh. Benda tu membantu. Tetapi cara iklan tu Sam tak setuju. Pasal Sam, that's why Sam selalu push kat korang, nombor satu, pemakanan. Tak kisahlah ubat apa korang makan sekalipun, tapi pemakanan kena jaga. Itu je. Pemakanan. So pegang pada ni . Saya minta, selain, okay, kita tolak tepi dah mindset, kita tolak tepi dah disiplin. Benda tu memang sangat-sangat penting. Nombor satu pegangan korang adalah pemakanan. Jaga makan. Alright. Jaga makan betul-betul. Sorry agents Freaky Fits, Sam bukan bash korang. Sam just nak memperbaiki supaya takut orang confused, supaya orang tak faham, orang salah, orang confused. Aku tak lapar ni tapi makan aiskrim, tak apalah. Oh, aku tak lapar ni tapi pasal iklan tu kata makan nasi lemak, tak apalah. So bila tak lapar, jangan makan. Makan bila lapar. Tak lapar, jangan makan. So daripada situlah korang akan. Dan satu lagi, janganlah buka pasal jangan lapar. Bila korang rasa korang ada gastrik, korang tak mampu nak long time, buat macam Sam buat tu. Satu makanan Sam tu, belah dua,
makan time bila rasa macam nak datang gastrik ke apa ke, makan, simpan sikit lagi. 4 jam sebelum tidur, makan, makan dah 4 jam sebelum tidur tu, dah nak tidur tu jangan borak-borak, jangan jangan buang masa time tidur. Jangan, thank you, jangan buang masa time tidur. Bila rasa dah ngantuk, tidur cepat. Pasal time malam lah yang paling kurang ajar sekali untuk orang yang jaga pemakanan ni. Time malam lah yang paling kurang ajar sekali. Bila malam je, masa tu lah korang punya craving benda yang manis, kek lah apalah akan datang. That's why korang bajet biasanya, okay, tiap-tiap hari aku akan habis, aku nak tidur, biasanya aku akan start ngantuk pukul 11 malam katakan. Makan 4 jam, 5 jam sebelum pukul 11 tu. Supaya masa tu tak panjang sangat, supaya korang tak akan start rasa lapar balik. So makan time tu. Alright. Ah, lo cakap pasal tadi. Sorry ya, agents, Freaky Feeds, kalau yang ada kat dalam ni, produk korang bagus, Sam pernah jadi duta, Sam tahu benda tu bagus. Tapi iklan korang kena perbaiki. Pasal pemakanan adalah nombor satu untuk, yang paling penting untuk korang nak, orang nak kuruskan badan. So tak boleh buat macam minum ni pun, korang akan, korang makan nasi lemak pun tak apa. Tak boleh. Tak boleh, memang tak boleh. Ha. Dia orang ni mungkin dia nak cuba bagi tahu, mungkin macam bila kita minum pukul 9 pagi sampai pukul 5-6 petang, korang takkan rasa lapar. Kita faham benda tu, dia nak cuba bagi tahu. So mungkin dia nak bagi tahu yang korang makan nasi lemak pun boleh. Tapi sebenarnya korang takkan rasa pun nak makan nasi lemak pun bila korang tak ada selera nak makan kan. Tapi kalau ada orang yang jenis boleh selera nak makan kan, so tak ke benda tu bahaya, menipu. Jadi so itulah, pengiklanan tu kena betul-betul jaga lah. Sam bagi tahu ni pasal Sam kenal korang kan, product owner Freaky Feed semua. So Sam bagi tahu, agent-agent sekali lah ya, produk bagus, tapi kena iklan tu kena jaga-jaga lah. Freaky Feeds. So guys, pegang tu eh. Tolong saya minta tu je. Pegang tu je. Pemakanan. Okay. Dapat piala lah. Thank you. Okay. Korang dah faham tentang pemakanan. Kalau korang nak tahu tentang calorie tadi tu, calorie deficit semua tadi tu, korang boleh search lah sendiri eh. Search sendiri macam mana, apa tu calorie. Korang search. And then, tips yang paling awal sekali Sam boleh share dengan korang. Sharif, can you please take my bag? Sekejap, tolong please. Untuk korang nak start basic lah penjagaan makanan, okay? Kalau korang boleh potong terus lagi bagus. Kalau korang agak payah nak potong, ada pengganti dia, which yang Sam rasa untuk korang boleh start potong is actually minyak dan juga gula. Minyak dan juga gula. Ini dua antara yang paling bahaya sekali dalam nak mendayatkan diri. Zaman sekarang ni kan kita ada air fryer lah. Kita ada macam-macam jenis apa. Kat TikTok pun ramai orang jual lah air fryer lah. Apalah yang tak payah pakai minyak apa semua kan. Maybe korang boleh start pergi kat situ. Kan, untuk makan yang tak berminyak sangat. Ataupun tak payah pakai minyak. Ataupun kalau korang betul-betul lah cravingkan minyak, bolehlah pakai sikit mungkin olive oil. Ataupun sekarang ada yang spray, minyak spray tu yang zero calorie tu ke apa kan. You can try that. Untuk nak elakkan daripada penggunaan minyak. Kemudian, gula pula. Okay, gula ni source of carbs jugalah bagi korang tenaga apa semua kan. Tetapi berlebihan nanti kan dia akan, bukan berlebihan lah, benda tu dia akan, by the end of the day, dia akan berubah juga, dia akan menjadi lemak. So very, it's not good to take lah. So kalau ada yang orang dalam ni jual gula ke apa ke, minta maaf. Ni Sam just share Sam punya experience. So bila Sam nak diet tu, memang Sam minyak tolak tepi, gula tolak tepi. Kalau Sam betul-betul nak tenaga sikit daripada nak gula sikit, ke Sam mungkin akan ambil gula daripada buah lah, green apple, benda-benda macam tu. Gula satu lagi, kalau Sam betul-betul lah teringin nak rasa air manis ke teh ke apa ke, Sam akan standby stevia. Stevia ni Sam akan sentiasa ada dekat dalam bag Sam. Stevia ni Sam akan sentiasa standby dalam bag Sam. Untuk
kadang nak minum teh, teh o ice lah. Kadang kita teringin nak teh o ice lah apalah kan. So teh o kosong, taruh ice, taruh stevia. Dapatlah, dapat feeling tu minum ala-ala bergula kan. So that's what I do. So korang pemakanan, apa bawah pemakanan yang korang kena jaga, dua benda je basic yang Sam suruh korang jaga adalah minyak dan juga gula. Korang boleh gantikan dengan benda-benda yang Sam cakap tadi tu. Okay, kalau mana yang tak sempat nak follow, yang terlupa apa yang Sam cakap, Sam all these details, mungkin Sam akan share, Sam akan buat video, short video ke apa ke, so korang boleh save supaya korang boleh tengok lagi ke apa. Ataupun mana yang korang yang dia make it rain lah, dia make it rain. So mana yang ada record ke apa ke, mungkin korang boleh cut any parts yang korang rasa important untuk orang gunakan, korang boleh share lah kan, share pada orang ramai. So that's it guys. Hopefully korang ingat apa yang saya cakap tu. Saya makan share. Tapi just Sam agak harsh sikit untuk korang. Just jangan buang masa diri korang kalau korang punya mindset dengan disiplin tak betul. Jangan buang masa korang. Kalau betul-betul nak, korang betul-betul pegang pada mindset korang, disiplin diri korang, boleh come. Let's do this together. Ha. Kita lagi kuat, boh. Okay. Apa pun guys, please support Polisi 23. Go watch in the cinema. Berpusu-pusu orang pergi ke cinema. Mungkin korang susah nak dapat tiket. Kalau pergi, terus pergi ke apa, beratur ke apa ke, buy it online. Terus bagi sokongan. Dan kepada yang dah tengok, yang rasa macam okay, that's enough for me, tak nak tengok lagi ke apa ke, you guys boleh recommend orang keliling. Mungkin kawan-kawan ke, post dekat dalam TikTok kan, about what do you think about Polisi 23 ni, boleh share. Okay, so thank you so much semua, thank you, terbaik, selamat berjaya untuk kita six pack kan ataupun kuruskan badan. Wah, kita lagi kuat. Wah, assalamualaikum.